Shall we begin? Let's begin now. Semua ke? Dia orang saja. Sirap limau dua si awet lemon head. Lemon head. Kita bagi kuih dia makan sekejap. Dia makan asam. Kuih. Eh. Masuk tak? Tunggu sampai air dia orang. Wait. Ni tak payah ni. Kan dia gigit yang. Dah 3 minit. Sekejap, tutup. Tengah. Tekan. Salah.